sedang tidur Masuk jalan mati susah untuk hidup Korbankan harga diri kerana ego Nanti kena tangkap Aha. Merokok merupakan polemik yang sering dibincangkan di mana-mana saja Baik di barat atau di timur Walaupun pelbagai artikel telah disiarkan mengenai kesan-kesan buruk merokok Orang awam masih lagi meneruskan tabiat buruk mereka ini Pihak kerajaan juga telah mengambil pelbagai langkah untuk mengatasi masalah ini terutamanya melalui program-program untuk meningkatkan kesedaran rakyat mengenai kesan buruk merokok. Namun begitu, budaya merokok merupakan budaya yang tidak dapat ditinggalkan oleh masyarakat dulu, kini dan selamanya. Saya Muhammad Sibong dan saya wartawan anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton rancangan kali ini. Saya Zul Amar Fahmi dan saya merupakan pakar analisis dalam memahami rokok. Sebelum dapat memahami lebih lanjut tentang mengapa masyarakat kini merokok, kita perlu memahami asal usul dan sejarah merokok dalam pembentukan tamadun manusia. Saya akan dibantu oleh beberapa video dan gambar rajah bagi memudahkan anda semua memahami penerangan ini. Manusia terawal di dunia yang merokok merupakan suku bangsa asli di Amerika. Pada awalnya mereka merokok bagi memuja dewa atau roh pada abad ke-16, ketika bangsa Eropah menemukan benua Amerika, sebahagian daripada para penjelajah Eropah terikut dengan norma menghisap rokok dan kemudiannya membawa tembakau ke Eropah. Merokok mula muncul di kalangan bangsawan Eropah pada kurun tersebut. Kontra dengan bangsa asli Amerika yang merokok bagi tujuan pemujaan, orang Eropah merokok hanya untuk kesenangan semata-mata. Pada abad ke-17, para pedagang Spanyol membawa masuk rokok ke Turki. Mulai saat itu, tembakau terus menular ke negara-negara Islam yang lain. Tembakau yang terkenal dengan aromanya yang wangi bukan hanya boleh dinikmati dengan cara dihisap tetapi juga dengan cara dihirup. Cara kedua ini dinilai lebih baik kerana tidak menghasilkan asap rokok. Menghirup tembakau dipercayai dapat menyembuhkan penyakit dan mengubati radang hidung. Cara ini banyak digunakan di bangsa-bangsa di Asia, Afrika, Amerika dan sebahagian Eropah. Terdapat satu lagi cara menikmati tembakau iaitu dengan cara dikunyah. Ini merupakan kebiasaan yang tersebar di kalangan petani Amerika Saat ini, kebiasaan mengunyah tembakau sering dilakukan para atlet baseball. Penggunaan tembakau kemudian berkembang dengan cara meletakkan tembakau ke dalam sebuah kertas khusus yang digulung dengan menggunakan tangan. Dengan cepat, cara baru ini menikmati tembakau ini menyebar dan awalnya amat digemari para pelaut dan tentera. malu apa bosku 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 malu apa bos bosku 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 malu apa bos bosku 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 secara konklusinya kita dapat lihat orang rokok atau secara spesifiknya, industri terbakar telah memainkan sedikit sebanyak peranan dalam membentuk tambahan manusia yang sedia ada. Nama begitu tidak dapat dinafikan, merokok merupakan, merupakan, merupakan aktiviti yang menjejaskan kesihatan manusia. Temuduga seterusnya membolehkan kita untuk melihat ke dalam pemikiran seorang perokok. Mengapakah mereka merokok? Apakah perasaan mereka ketika merokok? Dan mengapakah mereka gagal untuk mengawal diri daripada merokok? Mari kita saksikan! Setelah merokok sebab stress tu ya paling paling main factor. Lah. Selain stress pun sebab mahu nak loger. Nah itu tu je tu like the main point aku setelah merokok. Kita merokok ni dia rasa biler sebab tak tahu apa dari the science tu tanya dari medik sebab nikotin tu dia rasa paling ringan pas tu masalah sama semua hilang So Terbaik salah satu sebab saya rasa yang paling penting sebab perasaan tu bila merokok, perasaan bila masalah kau semua hilang, you live carefree and sebab edisina, lah. you know the chemicals dalam merokok, ah ha, tu semua belajar masa standard one standard 2. Sebab, tu sebab tuh terus terdiston. Mari kita lihat kesan merokok kepada kesihatan. Tak ada hasil semasa pembakaran tembakau di dalam rokok. Ini bermakna merokok akan menghasilkan ta di dalam setiap asap rokok. Ta adalah sangat toksik dan akan merosakkan tisu paru-paru perokok di dalam jangka masa panjang. Ta juga menyebabkan penurunan kesihatan oral dengan menghitamkan gigi, merosakkan gusi dan mengurangkan sensitiviti deria rasa lidah tah mengandungi pelbagai bahan mutagenik yang merosakkan DNA di dalam sel dan karsinogenik yang menyebabkan kanser seperti polycyclic aromatic hydrocarbons, benzin, acrylamide and acrylonitrile. Merokok sama ada secara aktif atau pasif akan menyebabkan sel paru-paru terdedah kepada bahan-bahan ini dan meningkatkan risiko mendapat kanser. Karbon monoksida adalah gas tanpa warna yang terhasil akibat pembakaran bahan yang mengandungi asas karbon seperti tembakau. Karbon monoksida diserap dengan cepat ke dalam saluran darah dan terikat dengan molekul hemoglobin di dalam sel darah merah. Hemoglobin bertanggungjawab untuk membawa oksigen ke seluruh tubuh badan tetapi karbon monoksida bersaing dengan oksigen ke atas reseptor di hemoglobin. Akhirnya sel darah merah tidak mampu membawa oksigen sepenuhnya dan jantung terpaksa bekerja dengan lebih kuat untuk memastikan sel-sel menerima oksigen di seluruh tubuh badan. Merokok adalah penyebab utama tahap karbon monoksida tinggi dalam darah dan perokok mempunyai tahap karbon monoksida 10 kali ganda daripada bukan perokok. Nikotin serendah 2mg sudah boleh menyebabkan gangguan pada perut dan usus. Dos yang lebih tinggi boleh menyebabkan kesan yang lebih teruk antaranya sawan dan kegagalan pernafasan. Nikotin pada paras kurang-kurangnya 4mg boleh menyebabkan kematian kepada kanak-kanak manakala 40mg boleh menyebabkan kematian di kalangan orang dewasa. Konklusinya, walaupun amalan merokok telah lama wujud dalam tamadhan kita, Kajian yang kami jalankan pun sudah cukup untuk buktikan kesan-kesan buruk merokok kepada kesihatan. Kita perlu sedar yang merokok bukanlah sesuatu yang kita patut terus amalkan dalam tamadun kita. Nilai tamadun yang kita perlu belajar bukanlah susah. Tinggalkan merokok untuk generasi yang akan datang. Perubahan di tangan anda.